Saya pasal saya buat statement yang agak keras kan. Ada baca tu kan? Yeah. Tapi statement-statement saya itu bukan personal. It's nothing personal. It's all about the party. We want to save the party. Kita nak selamatkan parti. Sebab masa itu kita dalam suasana nak menghadapi pilihan raya. Kan? Kita nak PRU. So saya bagi pandangan yang kritikal. Pandangan teguran, kan? Tapi janganlah itu dianggap saya orang kata menentang. Tak boleh lah gitu. Kalau game itu tu sebab sekarang ni seorang tak boleh bercakap. Bisu semua. Semua dah kena penampau bisu. Yang berani sikit sekarang ni saya dengar semalam. Ketua Pemuda. Ah, itu sebab saya datang hari ni saya nak ucap tahniah pada dia. Salah satu daripada sebab saya datang hari ni saya nak ucap tahniah kepada Akmal. Akmal. Inilah jenis orang. Inilah pemuda, bukan macam pemuda Ashraf. Itu sebab dia bertanding 3 kali pun kalah. 3 kali bertanding kalah. Ha. Ini memberikan harapan kepada kita. Akmal ya. Kalau macam ni betul konsisten, ada harapan UMNO ni diwarisi oleh pewaris yang boleh membangkitkan.